Hai korang, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya, Aisyah Cooking. Okey, hari ni Aisyah buat garlic cheese bread. Roti ni viral dekat street food, street food Korea ya. Rasa dia sangat sedap, lemak berkrim sebab tengah dia ada cream cheese. Okey, jom kita masak. Okey, bahan-bahan untuk buat roti kat sini ada 250 gram tepung, 110 ml susu hangat, 30 gram butter, 1 bungkus mauripan, 1 biji telur dan 2.5 sudu gula. Okey, mula-mula kita campur 1 paket yeast dalam susu. Dan juga gula pasir. Dan kacau hingga gula tu larut. Bila dah, kita tutup dengan kain. Okey, dah gelembung-gelembung macam ni, maknanya yeast kita aktif lah. Okey, kita buat roti pula. Masukkan semua tepung gandum dalam mangkuk dan masukkan yeast. Gaul hingga rata. Lepas tu masukkan sebiji telur dan gaul-gaul kejap ya. Lepas tu nanti kita guna tangan. Okey, kita sambung gaul pakai tangan. Tangan dah basuh ya. Dan uli sampai adunan kita kalis. Masukkan butter. Butter tu masukkan sikit demi sikit ya. Jangan terus masuk semua. Okey, dough pun dah kalis dan kita bulat-bulatkan dan tutup dengan kain. Okey, kita buat cream cheese dia pula. Bahan-bahannya ada 30 gram gula pasir, 50 ml susu cair, 200 gram cream cheese. Okey, kesemua bahan tadi echo blend. Kalau korang nak mixer pun boleh. Kalau korang nak kacau macam tu pun boleh. Terpulang sesuai selera. Okey, cream cheese pun dah siap. Dan masukkan dalam piping bag supaya senang nanti kita nak letak dalam roti. Okey, kita buat untuk bahan sapu atas roti pula. Kat sini ada 150 gram mentega cair, 30 ml susu pekat, secukupnya bawang putih, sedikit garam dan 1 biji telur. Okey, campur semua bahan tadi menjadi satu dan kacau sampai telur tu tercampur sebati ya. Okey, macam tu je, senang je. Okey, dough pun dah kembang elok, besar nah. Dan kita tekan-tekan buang gas dia.
uli dia sekejap dan kita potong menjadi beberapa bahagian. Kalau korang nak bentuk dia sama rata, korang boleh timbang ya. Dan saya main agak-agak je. Dan kita bentuk bulat-bulat dan kita susun atas loyang, jarakkan ya sebab nanti dia akan kembang. Dan kita tutup dengan kain, diamkan selama 3 minit. Okey, dah kembang. Kita sapu atas dia dengan susu sebab nakkan dapat macam atas dia ada kesan hangit-hangit sikit, baru cantik dan garing. Kalau kita letak susu atas roti, susu segar ya, dia akan garing-garing sikit. Bakar dalam suhu 180 darjah Celsius, api atas bawah. Bakar selama 30 minit. Dan letakkan cream cheese dekat celah-celah roti yang dah kita potong tadi. Letak banyak-banyak sikit. Barulah sedap. Lemak berkrim. Okey, lepas letak cream cheese tadi, lepas tu sapu dengan garlic dan bakar. Bakar kejap je dalam 3 minit macam tu je untuk bagi garlic tu masak. Dah siap. Okey, jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Roti dia menggebu. Mari makan. Sedap. Dia cheese dia tak berapa nampak sebab agaknya saya Aisha buat terlampau cair kot. Tapi dia meresap sampai ke dalam roti. So rasa dia pun sama.
rasa lemak cheese tu dan rasa garlic tu sedap. Roti abis dia pun lembut. Debu ya. So kalau korang nanti nak buat buat cream cheese dia, korang kurangkan sikit apa, susu dia lah, serbuk susu cair tu. Mungkin kalau dia pekat, dia sedap kot. Tapi macam ni pun sedap, sebab dia sampai ke dalam roti, dia meresap. Patutlah benda ni viral kat sana. Memang sedap. Dia sangat lembu. Makan satu ni boleh kenyang. Besar kot. Padat. Okay, itu dia tadi Aisyah buat garlic cheese bread. Makanan ni viral dekat street food Korea. Korang jangan lupa try ya. Okey, sampai di sini dulu video Aisyah hari ini. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum.